Kedah tidak akan berkompromi terhadap isu pencemaran udara yang dikaitkan dengan kilang yang menjalankan aktiviti haram. Malah kerajaan negeri tidak akan mengeluarkan lesen jika terbukti operasi kilang terbabit menjejaskan alam sekitar. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukhlis Tun Mahathir berkata pihaknya ada menerima aduan berkaitan isu terbabit dan terdapat kilang terlibat Menteri yang Besar masih Kedah, beroperasi. Justru kerajaan telah mengambil tindakan termasuk memotong bekalan elektrik dan air selain mengarahkan kilang terbabit berpindah ke lokasi lain. Tambahnya sekiranya engkar, mereka berhadapan tindakan mahkamah. Beliau juga tidak menolak kemungkinan pihak kilang menggunakan khidmat tonto sepanjang beroperasi. Tak kira lah siapa pun dipengguna, tapi kalau dah haram tu haram juga lah. Apa ni di pihak kerajaan negeri, kita tidak akan sekali-kali mengeluarkan lesen untuk dia beroperasi. Pada waktu yang sama kita juga minta supaya bahan-bahan yang dia bawa masuk, yang diimport itu pun disekat. Beliau mengulas kenyataan aktivis alam sekitar Dr. Teo Shen Jenyang menyatakan kualiti udara di Sungai Petani yang berada dalam keadaan tercemar dipercayai berpunca daripada beberapa kilang kitar semula. Beliau bercakap kepada media selepas Majlis Ramah Mesra Perkampungan Nelayan di Taman Muafakat di Yan, Kedah.